Hai teman-teman. Ngai payo pula lama tak ngai payo. Tahan tok tu dia. Tahan kai mengai. Apa jadi kan? Tahan mengai. Tengok cara kena ikan. Alhamdulillah keli. Alhamdulillah dapat keli. Sang. Rezeki-rezeki keli. Alhamdulillah guys, rezeki keli. Tahan tinggal tadi. Keli sip padu guys. Telan, dia telan. Alhamdulillah. Boleh keli guys, besar. Dengan perut tu lah. Keli lembut, keli kuning. Padu.